Sahawan Masterclass Bulletin FM atau UMB. Pesertanya yang kedua bagi pusingan kedua pada hari ini datangnya daripada Ampang Selangor dan mungkinkah beliau yang akan menang RM5,000 wang tunai serta slot pengiklanan bernilai RM45,000 di Buletin FM selama setahun serta sijil pendigitalan PKS bernilai RM10,000 daripada Entrepreneur Insight. Sama-sama kita dengar dan teliti persembahan beliau. Uh, Muhammad Akmal Basimin dengan bisnesnya atau perniagaannya ni saya kena sebut betul-betul squiggles hampir sama dan macam squidward yeah? tapi ini uh, cadangannya ialah gerai makanan yang menjual crispy fried calamari Akmal satu minit untuk anda memperkenalkan diri kepada mereka yang menonton dan kepada juri Okey terima kasih. Uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada barisan juri. Nama saya Muhammad Akmal uh, dan saya berumur 28 tahun uh -huh. dan uh, saya sudah berkahwin. Saya berasal dari uh, Shah Alam dan kini menetap di Ampang di rumah mertua. Uh, dan saya uh, sekarang saya kini uh, bekerja uh, di sebuah syarikat uh, Uh, mengendalikan uh, shopping mall uh -huh. dan saya mempunyai pengalaman 5 tahun dalam bidang uh, peruncitan lah baik suatu pengalaman yang baik untuk uh, perniagaan dan anda perlu membentangkan idea perniagaan anda kepada semua terutamanya fokuskan kepada kedua-dua juri kita dan anda diberi masa 5 minit bermula sekarang silakan Terima kasih kepada barisan juri-juri dan uh, panel-panel sekalian. Okey, saya akan mulakan uh, pembentangan saya untuk idea perniagaan saya uh, which is uh, idea saya adalah uh, untuk menjual barangan uh, produk makanan berasaskan sotong. Okey, nama yang saya uh, saya beri adalah Squiggles kerana nama yang uh, diberi ini adalah unik, funky dan sesuai dengan target market saya iaitu uh, semua golongan dan juga especially kanak-kanaklah. Okey dan uh, produk utama saya adalah crispy fried calamari. Okey berkenaan dengan idea uh, kewangan saya, saya akan uh, bentangkan sedikit. Uh, ini adalah uh, perancangan saya untuk uh, bulanan uh, tahun pertama. Okey di mana uh, saya uh, jangkakan keuntungan bersih yang saya boleh dapat adalah RM3000. Um, selepas Menolak semua hasil kos-kos uh, gaji dari segi uh, bahan mentah dan juga uh, promosi uh, Saya Bulanan saya adalah RM3,000 uh, Untuk kos tidak berulang saya, ia merupakan uh, untuk pendaftaran syarikat di mana saya Belum lagi menggunakan uh, sebarang perniagaan uh, Jadi Pendaftaran syarikat dan selain itu kos tetap dan barang-barangan juga saya perlu sediakan supaya saya dapat uh, berniaga uh, secara secara uh, live lah. Okey untuk seterusnya pelan pemasaran saya pula. Di sini saya akan uh, explain sebanyak sedikit tiga pemas pelan pemasaran saya iaitu menawarkan promosi menguasai pemasaran digital dan juga mengambil tempatan untuk majlis-majlis rasmi lah uh, di mana Uh, menawarkan promosi ini seperti yang kita tahu semua produk memerlukan uh, promosi untuk kita mendapatkan jualan lah sebab target utama kita adalah sales. So uh, saya uh, akan memberikan promosi terutamanya uh, di setiap uh, season seperti Hari Raya, uh, uh, Hari Raya Cina dan sebagainya. Okay, selain itu saya juga akan menguasai pemasaran digital di mana Um, sekarang ini tanpa pemasaran digital kita tidak akan kita akan uh, tidak akan ke mana. Kerana uh, people nowadays uh, suka kepada online digital seperti Facebook, Twitter, Instagram sebagainya. So itu adalah salah satu cara lah untuk uh, mengembangkan lagi bisnes ini dan seterusnya adalah konsep makanan ini. Konsep makanan ini pembungkusan yang saya akan gunakan adalah menggunakan disposable uh, paper bowl iaitu penggunaan uh, paper yang uh, mesra alam kerana hmm. saya menyambut cabaran untuk menyambut sahutan kerajaan ataupun uh, semua orang untuk no plastik. Hmm. Okay, Good. dan uh, labeling juga mestilah yang ceria dan faki kerana target market saya adalah kanak-kanak. Dan akhir, saya, akhir sekali untuk perancangan uh, akan datang Uh, untuk tahun uh, tahun 2023 saya akan bercad uh, saya bercadang untuk menilai semula tempo uh, bayaran balik pinjaman saya kerana uh, di sini saya perlu menilai semula uh, kos-kos pembelajaran dan juga uh, sil saya untuk kerana saya muna, baru mula berniaga. so kemungkinan saya akan mendapat kerugian di situ, so saya perlu menilai semula dan untuk Uh, tahun berikutnya saya bercadang untuk memuka lebih banyak cawangan dan uh, tahun uh, ketiga saya mempunyai uh, berazam untuk mempunyai pejabat operasi dan kilang bahan mentah sendiri um, untuk terus berkembang lah. Hmm. Okey uh, akhir sekali untuk tahun berikutnya saya berazam untuk menerusi uh, menembusi pasaran luar negara kerana saya yakin uh, produk ini mampu untuk berkembang di uh, ASEAN so, uh, contohnya Singapura Thailand dan sebagainya. Okey sekian terima kasih. Wow, idea yang menarik daripada Akmal Basimin di Ampang Selangor. Squiggles, gerai makanan menjual crispy fried calamari. Saya tidaklah terlalu menggemari sotong Akmal. Dan entah, saya mengharapkan mungkin satu hari nanti... Ada ayam jugalah ya? Ada sampingan-sampingan ayam tu Sekarang waktunya 5 minit diberikan kepada kedua-dua juri Madam Mu dan juga Datuk KK Chua Untuk bertanyakan soalan kepada peserta calon kedua kita untuk usahawan masterclass bulletin bulletin fm silakan. Ya, okay, start ya. Boleh. Alright, tadi aku mahu kata target market kanak-kanak. And then this food adalah kalau tengok pada ni adalah sotong. Jarang kita tengok kanak-kanak buka fund, panda apa food panda order. Normally mak dia yang buat. Anak ai even 13 pun 13 tahun pun tak order. Okey. So this thing you kena fikir balik because I rasa Uh, macam datuk kata ya, tadi anak kanak-kanak kecil saya saya tak, kanak -kanak tak kecil, berani bagi dia makan. Kita takkan bagi Sebab makan. Sebab takut ya. dia ter tercekik. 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 Uh -huh. Sebab susah nak kunyah. Uh, that thing. Uh, lagi satu dia punya squeak uh, squeak squeak apa macam dia sebut? Swiggle. Swiggle. Okay, susah I know. nak spelling. Susah nak spelling, susah nak sebut. And dia tak common. Bila tak common, market kita orang Melayu. Okay? Nak cari kat Facebook nanti 1G ke 2G ke sampai sudah tak jumpa. Dah dia pergi beli benda lain dah. Mm -hmm. ha? Betul tak? Betul. Uh, so tu. Tu satulah daripada uh, Madam And then, tadi kemudian saya ada nampak... Uh, which one eh? Sekejap. Sewa you datuk, tak, datuk ada? Lah. tak ada? Tak ada sewa? Uh, sebab saya bercadang untuk uh, mengambil uh, menyewa di, di, gerai milik mak saya lah. Sebab mak saya sekarang meniaga di Shah Alam. So, uh -huh. sewanya RM50 uh, sebulan. So, saya bercadang untuk meniaga di mana di, tu? Di Shah uh, 19. Uh, yang MBSA punya lah? Ah, uh, dah betul. Tapak MBSA? Mm -hmm. So, situ punya target crowd. You you nak jual bagi dia orang RM15, dia boleh beli? Uh, saya... Uh, saya punya cadangan untuk membina brand saya sendiri uh, di situ. So saya uh, saya rasa a uh, harga RM15 itu adalah benda yang berpatutan yang uh... Berpatutan tapi bukan kat kawasan situ. Tadi punya contestant dia sewa 7000 7500 pun dia cuma boleh buat jual 20 uh, scoop. apa scoop okay. yang mm -hmm. berharga RM8.90-an. Hmm okey. You tapak you RM4 50 ringgit sebulan ya tapak. Mana boleh dapat 15 ringgit sebab ini bukan main food dia ialah makanan sampingan. Selain itu saya nak tanya you ialah you punya sotong goreng ni hmm. apa perbezaan paling ketara you berbanding dengan orang-orang lain yang punya sotong goreng? Punya sotong goreng. Okey, uh, saya ingin uh, menerangkan sikit lah uh, kenapa saya, target market saya adalah kanak-kanak. Okey, uh, pertama sekali saya punya cadangan ni untuk membuka gerai. Uh, Bajet saya sebenarnya saya nak buka food truck. so okay. Tapi food, harga kos untuk food tinggi. truck ni sangat tinggi. tinggi. So saya rasa uh, untuk permulaan ini uh, saya ingin membina brand saya dulu untuk orang kenal dengan produk saya okay. iaitu Sotong. So bila... Uh, Orang rasa kualiti uh, makanan itu adalah uh, target utama saya lah Okay betul uh, betul. Aku mahu cakap tu cuma apa yang I sebutkan tadi tu you punya target market. Dalam kita berniaga, kita kena tahu produk kita ni untuk siapa. Hmm. Baru kita tahu kita nak sasarkan kepada mana. Kita nak sasarkan kepada ibu-ibu dekat rumah ke, kanak-kanak dekat sekolah ke. Kalau kita tengok kes Milo, dia memang sasar pada budak-budak sekolah. sekolah kalau dulu bawa hari lori sukan. pergi hari sukan uh -huh. apa semua. So untuk Akma punya produk ni ke mana nak sasarkan dia? Okay, Takkan squiggle. kita contoh kalau kita run ads pun kita kena pilih wanita usia berapa, uh, duduk dekat mana, uh -huh. eh kawasan mana. So sama juga dengan this brand, ke mana target kita? Siapa target kita? Untuk kita lebih clear dan senang, tidak membazir, sasar ke sana, sasar ke situ. Okay, faham. Faham. Okey, uh, saya ingin terangkan sikit okay, okay. lagi. Okey, boleh. boleh. Okay, sebenarnya, uh, saya, bila saya buka gerai itu, mm -hmm. uh, saya punya cara uh, produk untuk memasakkan uh, produk ini adalah apabila orang beli uh, barang saya, terutama uh, barang saya, saya akan uh, memberikan sedikit uh, ataupun uh, hadiah seperti contoh MACD kan, kita ada Happy Meal. Uh, happy so, meal. saya akan bagi uh, hadiah uh, permainan untuk kanak-kanak tersebut. Uh, Kos okay. lagi tu kos-kos uh, kita itu adalah satu uh, benda yang saya perlu kos tinggi. buat research lah kos tinggi. sebab you tak ada economy of skill okay you tengok macam MACD you tengok macam KFC okay I tengok you punya perancangan aliran ni I ada sikit terkejut you tahu kenapa uh, McDonald punya fries sedap kenapa KFC punya uh, ayam sedap kenapa sebab dia ada target market dia tepung dia dia guna professional deep fryer You punya fryer You belanja RM400 Tapi POS system you RM3,000 Professional flyer ni You tahu kalau Okay That's why I tanya you I bukan expert ah, Tapi I tahu se seba sedikit You tahu Untuk KFC Berapa Celsius dia kena guna Untuk dia punya deep fryer Berapa Sebab ini ada kena mengena Dengan dia punya uh, Sotong goreng juga The same model business, hmm. business yeah? kan? Dia punya Celsius is 150 Celsius at all time, consistent. Tiap-tiap kali ada termo kat tepi dia punya minyak tu. So kalau you nak you punya sotong crispy, you kena maintain itu punya apa? Temperature. Temperature, temperature. kepanasan. Hmm. So kalau 400 punya, hmm. macam mana? Dan orang suka makan bila dia panas. Then kalau you nak jual 50 paket satu hari, ada satu fryer 400 Saya rasa 400 tu so fryer macam biasa lah Periuk nasib punya saiz kan Saya mm -hmm. tak, tak, pasti juga Okay Satu biji mana cukup? Faham Sebab orang nak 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 Macam Saya memang suka makan keropok lekor lah Saya suka yang panas-panas Panas-panas panas, Kuali panas Minyak Wah you boleh tengok uh, ah, dapat, kan? Ya semua Baru sedap Ah, uh, So you punya, You kena invest dalam You punya professional fryer Ah, okay. uh, That's why kita tanya you lah sebab sotong goreng, entry barrier dia amat-amat rendah. Hari ini you buka, esok I pun boleh buka. Hari ini you beli uh, fryer 400 I pun boleh beli. So apa perbezaan you? Then the other thing kalau kita baru start kerja, uh, buat business ialah, you tak ada bukti konsep lagi, proof of concept. Sebelum you cakap nak jual 50 paket satu hari, you pernah jual 2 paket satu hari tak? Oh Sekarang ni, uh, saya uh, tercetusnya idea saya untuk buat perniagaan ni sebab uh, saya ada rasa yakin dengan uh, sebab uh, pembuatnya atau pengasasnya sendiri adalah isteri saya. So, semasa tu saya... So, you bukan pengasas? Saya adalah... Uh, pengasas bersama? Bersamalah. Oh, co-founder co lah. Okay. Okay, okay so? Kir kiranya uh, sebab sa kita bukan dah, saya dah buat masa tu, saya semasa Ramadan, okay. uh, saya buat untuk family. Dan uh, isteri saya buat untuk family dan saya rasa uh, semua orang menyukai uh, dan okay. sehingga mengelakkan uh, isteri saya Makcik Sotong. So hmm. saya rasa... Semua orang tu siapa? Family? Uh, family dan saudara-saudara lah. Okay sekarang ni kita nak menjual kepada mm -hmm. seluruh Malaysia ni. Uh, okay pak. jadi hai, itulah yang uh, saya akan... Uh, Fikir nanti Di mana hmm. target uh, Marketing saya Adalah saya akan bagi Tester lah untuk I Isteri you ada jual Sotong lah Masa ramalan dia, Dia masak untuk dia masak, masak. dia masak untuk family Okay Kita buat bisnes ni Okay Sedap tu sedap Sama ada you akan Keluarkan duit untuk beli Itu soalan belain dah Ya yeah. different, different case lah ha. Harga permulaan tadi Berapa Akmal? harga untuk RM15 RM15 ni maknanya saya perlu spend RM15 untuk dapatkan calamari fried ni ni eh? ya ah calamari fried dalam dalam lah di tapak MBSA Gerai itu MBSA. cadangan pertama saya lah ah, mungkin saya akan ah, mengkaji semula lokasi perniagaan yang lah. tapi you pun berani jugalah. tapi okey dalam kalau you start business baru apa yang you plan apa yang you projection semua tak akan berlaku punya faham sebab you tak ada pengalaman lagi faham semua benda yang you plan tak akan berlaku punya. Dan dia ada thinking kenapa umur sekarang 28 tahun baru you nak berniaga, jadi usahawan. sebab uh, saya rasa uh, benda yang saya belajar sejak uh, daripada diploma dan degree, saya rasa benda tu saya patut uh, ketengahkan lagi. Saya rasa ani uh, usaha perniagaan ini uh, ada potensi tu. Untuk... Kenapa baru sekarang? Sebab sekarang ini saya bekerja uh, di uh, syarikat swasta, so saya rasa dengan gaji yang saya ada sekarang ini uh, saya tak boleh nak grow. Adakah dengan bisnes ni juga akan grow? Insya Allah dengan bantuan bantuan uh, or, uh, orang sekeliling okay, saya start. lah. Mm, insya Allah. Tapi bisnes is not easy. Um. Bisnes bukan senang. Bisnes ni. Kalau uh, I, okay, daripada awal I memang bermula dengan apa yang ada dekat tangan. I cuba elakkan untuk mengeluarkan kos yang yang apa yang tinggi. Uh, so, but but nice the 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 the, the idea is very nice. Hmm. Tapi pada I ialah, sotong goreng tu sotong goreng lah. You kena tambah dia punya keunikan dia Satu Salah satu keunikan dia adalah sos dia uh, Di mana sos itu adalah sos turun-temurun dari mak saya lah hmm. uh, Sebab uh, Mak saya sudah meniaga lebih daripada 20 tahun hmm, uh, yeah. So saya rasa sos itu patut di ke, uh, diperketengahkan hmm. lagi Di highlight kan Betul. Betul Pada ayat lah you kena ada bukti konsep dulu Sebelum hmm. you buat uh, anggaran macam ni Sebab sos sedap tapi adakah consumer sudi untuk berbelanja untuk beli sos itu? Itu adalah sometimes uh, Ya yeah, You sedap tak semestinya orang akan bayar Sebab kita nak ialah orang bayar Ambil duit dari kocek dia dia bayar kadang kita rasa kita sedap Orang lain sedap tak? Ah. Ya yeah. okay. Itu itu kena faham Mungkin saya perlu buat tester lah Kalau yeah. I jadi you I akan jual sos je Bubur dalam paket-paket-paket I supply, supply dekat all the giant, Petronas Ha, kalau ai lah okey because nak dapat sotong punya bahan mentah pun bukan senang ya Uh, it's not easy okay. juga. Okay. Dan uh, kalau I pula, kalau I akan okay. ambil cadangan Madam Mu tadi tu, daripada Squee Girls, eh. Ya. Yeah. Saya tukar jadi Makcik Sotong. <laughs> uh, Lagi, so, senang makcik senang sotong. Lagi senang nak <laughs> type. Betul. Dan nama tu pun catchy. Eh? Catchy. Lebih dengan uh, budaya tempatan kita, ya. Daripada Squee Girls, mungkin Sesuai nampak modern. Sesuai dengan market kita. Betul. Kadang-kadang kita ni memang nak nampak international, mm -mm. tapi mm -mm. jangan berangan sangat. Ah, ya, yeah? macam tu lah. terkual. Lah. Yeah. Berangan mm -hmm. yang ini, baik boleh. Ini pun untuk orang luar yang sedang menonton, ya. Kadang-kadang yang baru nak berniaga. Di mana mereka ni uh, Bukanlah maaf lah Kalau Madam pun kata Terlalu syok sendiri hmm. uh, Contohnya Kadang-kadang contoh Nama saya Fatimah hmm. Fatimah Beauty hmm. Contoh hmm. Uh, Fatimah aja macam mana pula tu uh -huh. Ada yang F-A-T-E T -T -E. uh, uh -huh. Dan kita ni pula m y h yeah, So faham tak Kita ni sebenarnya Kita nak senang Market Research uh -huh. Market jumpa That's why kenapa nuam empat huruf je. Senang Betul. nak cari. Ah, Betul. Ah, itu dia. Maci ah, Sotong lah nama baik. Maci Sotong. Sesuai. Maci Sotong. Mungkin boleh dipertimbangkan. Kita nak ucapkan selamat maju jaya kepada Akmal Basimin dari Ampang, Selangor yang membawakan idea Squiggles iaitu gerai makanan menjual crispy fried calamari. Mungkin belum sekarang lagi. Masanya akan dimulakan tak lama lagi. Tetapi beliau mengambil input yang diberikan oleh Datuk KK Chua dan Matt yang sekarang sibuk untuk memberikan mark kepada peserta ini 35% setiap seorang jadi kedua-duanya 75 markah dan 30 markah lagi akan ditentukan oleh anda yang boleh mula membuat undian pukul 3 petang ini di bulletinfm.audio Masanya untuk kita berkenalan dengan peserta ketiga pula bagi UMB kali ini Saudara Awang Faizal Awang Arabi dari Wang Semaju yang kabarnya membawakan produk dari Down Under Wow Wow Tchau. Wow.